Okay guys, Cia berada di rumah mak. Okay, kosong rumah mak. Alda apa manis. Biasalah kita akan tengok pasal pokok. Ini pokok mulberry. Pokok ni kita yang tanam. Sebab tu ada buah. Tereng, tapi mak tak cantas lah. Kalau kita dah buang daun-daun ni. Banyak buah dia. Okay, rumah sebelah ni memang bunga ni banyak. Apa nak diceritakan hari ini ialah cantik kan, belanja bunga sikit. Okay, nak cerita pasal satu pokok ni. Berapa cik ya? Pokok buah mata kucing. Tak buah dia tu tengah dapat berbunga. Abah dah tak larat lah nak bungkus. So biasanya jadi makanan kelawar. Kalau tak bungkus memang tak dapat. Bunga tengah lebat. Pokok dia besar. Abah kata nak tebang tapi sayang lah kan. Tebang tak ada orang nak uruskan. Macam ni lah kampung. Kita tengok. Itu dia. Inilah pokok abang mata kucing. Banyak. Okay, jumpa lagi. Bye.